So macam mana nak bezakan turbo problem dengan PCV valve punya problem? Dia selalunya leaking dia punca daripada dua tempat je lah. Ini adalah model enjin M264. Okay, so kereta ni datang kat kita orang, dia ada isu misfiring Dia datang kat kita orang dengan isu misfiring, dan bila kita check dia punya isu misfiring tu, misfiring dia berpunca daripada, tengok ni ni dia punya intake manifold. Masa kita on check hari tu, dia punya ni adalah sensor MAF sensor, MAF MAF sensor dia ni berminyak, penuh dengan berminyak itu lah. Tak tukut dengan dia punya MAF sensor berminyak. Okay, ni pula adalah intercooler dia. Ni kita dah cuci lah, dah bersih lah. Tapi hari tu dalam intercooler ni pun sama juga, penuh dengan berminyak lah. Alright. So, persoalan dia, macam mana minyak hitam boleh naik ke dalam intake ni manifold intake ni dengan intercooler. Lalu puncanya dua lah. Okay, sama ada turbo problem ataupun korang punya ni nama dia PCV valve problem lah. Alright. So macam mana nak bezakan turbo problem dengan PCV valve punya problem? Dia selalunya leaking dia punca daripada dua tempat je lah. Okay, selalunya turbo leaking ataupun ni lah benda ni, PCV valve ni sendiri leaking. Okay, so macam mana nak tahu beza mana satu yang leaking sebenarnya, mana satu punca dia? Okay, untuk kita tahu mana satu punca dia yang betul-betul jadi minyak hitam bertakung dalam manifold dengan intercooler tu, kita kena buka ni. Jom tunjuk kat sini. Okay, kita kena tengok laluan dia. Okay, laluan turbo dengan laluan intake ni. Alright. So kalau selalunya kalau leaking tu selepas daripada turbo leaking. Sebelum turbo tak ada leaking. So maksudnya selalunya turbo tu sendiri problem lah. Alright, tapi kalau PCV valve ni problem. Sebab PCV valve ni sambungan dia ni sambung ke bahagian intake ni lah. Ke sambungan intake ataupun sebelum kotak angin. Ngam-ngam sebelum kotak angin lah. Okay, tempat vacuum. Alright, so kalau berminyak daripada depan sampai ke turbo sampai ke bawah, then selalunya PCV valve ni problem lah. Okay, so macam kita customer lah, bila kita dah check kesan minyak tu kita trace, bila kita buka satu-satu kawasan dia punya intercooler kita buka, duct intake ni pun kita buka, kita check minyak tu datang daripada depan lah, daripada sambungan ni. Tengok ni, daripada sambungan ni sendiri. Sambungan ni dia sambung ke sini, dan sambungan ni dia bersambung ke ni lah, PCV valve ni. Okay, tengok ni PCV valve ni dia naik sampai ke sini, ni laluan ni, dan laluan ni dia akan bersambung sampai ke dalam ni, ke sini. Okay, so kalau kat sini dah berminyak macam kereta ni lah. Okay, yang ni pun berminyak, bermaksud PCV valve punya isu lah. Alright, PCV valve. Okay, PCV valve tu apa? PCV valve tu dia, bahasa saintifik dia positive crankcase punya ventilation lah. Alright, kerja dia untuk bagi enjin korang bernafas. Okay, tapi enjin ni, dalam enjin dia ada minyak. Right, kerja dia lah untuk bagi memastikan yang keluar tu adalah angin, bukan minyak. Sekali lah, tapi bila dia dah problem, itulah cerita dia. Minyak korang tadi yang bercampur dengan angin tu akan keluar sekali jalan. Itu yang dia akan memenuhi itulah korang punya bahagian intake, bahagian intercooler sampai ke sensor. Dan bila sensor pula, bila kena minyak, dia punya reading jadi tak betul. Tu macam kereta customer ni kena lah. Alright, so korang kalau sana kalau ada masalah dengan kereta korang, Mercedes ke, BMW ke, Volvo ke, Volkswagen ke, Audi ke, Porsche ke. Okay, kalau berhampiran Putrajaya dan juga Cyberjaya, boleh Roger kita orang Transmatic Autobahn. Kita orang buka daripada hari Sabtu sampai hari Khamis, geng. Apa boleh Roger. Gerak lu. Apa Roger.